Box, tumbuk, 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 tumbuk. Tumbuk tangan, tangan. Ya, ya, cepat. Bukan angkat lah. Gini, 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 gini. Boom. Cepat, cepat, cepat. Wah, wah, wah. Tengah sungguh-sungguh. Wah, dia ni kau bergerak satu rumah dia ni. Wah. Ya, kau boleh beli gambar yang besar ni. Tu ke? Jadi tak cukup besar untuk dia. Wah. Wah, dia ni jangan satu rumah kau bergerak dia ni. Tengok Ami, tengok Ami. Tengok Ami. Dia ni. Muka fierce. Wah, wah, angkat. Kick. Kick ni, no kick. Kick! Kick, kick, kick! Wah, ini kick ball! Kick! Haa, kick! Hei, tu lah kick tu! Tu kick! Ni, ni, ni! Hei, nak pergi! Mana nak main kick? Haa? Haa, haa! Kick, pat tembok! Ikut lah! Ni, pu, pu, pu. Pat. Tumbuk, pu. Tumbuk, tumbuk. Haa, tumbuk. Eh. Wah, ni fierce lah. Toing, toing. Ni, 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 toing, toing. Ni, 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 ni. Ni, lah, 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 lah. Eh, sini lah. Lawa tu kau kat sana. Sini lah tak ada kat mana. Cepat. Cepat. Cepat ni, cepat tumbuk, tumbuk. Cepat, cepat. Sini, turunlah. Hei. Ke sini, dia dia. Wah. Enggak. Wah. Wah. Oh, dia buka. Kena dia siap. Kena dia rawat siap. Fikir. Okey. Wah, wah, mata fierce lah, wah, mata fierce lah. Senyum, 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 senyum. Senyum. Eh, eh.
Eh, wait, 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 sini, sini, sini. Danny, senyum, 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 senyum. Senyum, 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 senyum. Ini sengaja ya, Wali?